Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Di sini saya ingin memberikan sedikit tambahan tentang garis panduan kepada pelajar untuk membuat tugasan ulasan artikel supaya lebih menepati kehendak garis panduan yang ditetapkan. Yang pertama sekali ialah isu ataupun tajuk yang dipilih mestilah tidak melibatkan isu politik. Okay. Dan yang keduanya, tidak melibatkan isu sensitif perkauman. Seterusnya, yang ketiga, tidak diambil daripada sumber negara lain seperti negara Indonesia sebab mempunyai persamaan bahasa. Jadi kadang-kadang kita dapat akses yang mudah juga dari segi maklumat rencana artikel daripada negara-negara Asia Tenggara yang mempunyai persamaan bahasa dengan kita. Tetapi kalau boleh, kita nak supaya artikel yang dipilih adalah daripada sumber daripada negara kita. Okey. Seterusnya, yang keempatnya, jika subtopik yang dipilih adalah sama dalam satu kelas tetapi isunya berlainan, kita boleh terima. Contohnya ialah dalam satu kelas tu ada seorang, dia telah memilih tajuk sistem ekonomi Islam lah, saya bagi contoh. Jadi individu yang pertama tadi, kalau dia dah pilih sistem ekonomi Islam, dia dia kena buat ciri-ciri sistem ekonomi Islam. Jadi individu yang kedua tak bolehlah buat ciri-ciri ekonomi Islam, dia kena buat masih lagi sistem ekonomi Islam, tetapi mungkin berkaitan dengan bagaimana sistem ekonomi Islam tu boleh menyelesaikan masalah asas ekonomi ke. Tapi kalau sistem ekonomi Islam sebenarnya dia skopnya luas lah. Jadi dia boleh dispesifikkan kepada isu-isu yang lebih kecil, seperti contohnya bagaimana sistem ekonomi Islam ni boleh menyelesaikan masalah ketidakadilan dalam agihan pendapatan dalam ekonomi, kan. Contohnya bagaimana ekonomi Islam menyelesaikan masalah golongan miskin, golongan kaya yang punya jurang yang besar, kan, melalui sistem zakat. Itu contohnya. Jadi boleh dikembangkan dengan lebih itulah. Jadi kalau ada orang nak buat yang ni, walaupun sistem ekonomi Islam, dia boleh pecah-pecahkan kepada perkara yang lebih kecil lagi lah. Okey, itu dibenarkan. Okey, nombor limanya, kalau membuat perbandingan pun kita boleh terima. Contohnya macam seorang tu dibuat perbandingan antara sistem ekonomi kapitalis dengan sistem ekonomi Islam. Okey, boleh. Kalau dia nak skopkan yang lebih kecil lagi, mungkin ciri antara dua sistem itu, kan. Dan seorang lagi dalam kelas yang sama, dia boleh bandingkan sistem ekonomi Islam tu dengan sistem ekonomi yang lain lagi lah, seperti sosialis ke, campuran ke, ataupun perbandingan antara kapitalis dengan sosialis ke. Okey, tak ada masalah. Cuma jangan sama je lah. Okey, dalam satu kelas tu tak boleh sama, itu maksudnya, tapi boleh dibuat perbandingan. Kalau tapi saya tengok memang ramai yang memilih tajuk yang agak apa ni, banyak yang memilih tajuk sistem ekonomi lah, sebab artikel pun banyak tentang sistem ekonomi, tapi kurang artikel ataupun yang dibuat, yang dipilih pelajar ke atas. Macam dalam bab satu ni, selain daripada sistem ekonomi, ada definisi makro, mikro, kan, ada penjenisan barang. Barang-barang dalam ekonomi ada banyak, kan, contohnya barang pengguna, barang awam. Tapi sebab artikel kurang, jadi ramai yang tak pilih buat. Tapi kalau ada pelajar yang nak buat, dia boleh buat secara perbandingan lah, perbandingan antara barang ekonomi dengan barang awam, contohnya barang persendirian, kan, ataupun tapi yang penting Pak kena pandai mengembangkan ayat, mengolah ayat tu supaya macam mana kita dapat memperluaskan huraian kita. Walaupun artikel berkaitan dengan barang pengguna, contohlah, tak semestinya kita kena huraikan barang pengguna tu semata-mata, kan, sampai daripada awal ke akhirnya kena fokus kepada barang pengguna, tak semestinya. Sebab kalau kita pandai buat ayat, kita beritahu lah, walaupun mula-mula tu kita ceritakan barang pengguna, tapi di akhir sekali
kita boleh bagi tahu dalam ekonomi ini bukan saja ada barang pengguna saja, tetapi ada banyak barang lain seperti contohnya contoh barang awam kan. Bila barang awam tu ceritalah barang awam sikit sebentar lalu. Jadi lepas tu barang perantara, barang apa ni, banyak lagi kan barang-barang lain, barang siap dan sebagainya. Jadi banyaklah kena pandai macam mana kita olah ayat supaya kita boleh banyakkan huraian kita dalam artikel kita. Kan bukan bermakna benda tak ada dibincangkan dalam ulasan, kita tak boleh menceritakan apa-apa. Tak semestinya macam tu, kita boleh pandai-pandailah kita kembangkan ayat. Okey, nombor 6 hanya melibatkan subtopik yang ada dalam bab 1 bidang mikro, sebab kita ni sekarang berada dalam semester 1. Semester 1 kita cover mikroekonomi. Jadi tugasan ulasan artikel ni berkaitan dengan bidang mikro, tetapi bidang mikro kena ingat banyak, luas kan, yang merangkumi bab 1 saja. Okey, oleh itu perkara-perkara lain yang tiada kaitan dengan apa ni, yang tiada dalam subtopik dalam bab 1 ni tak bolehlah kita pilih. Contohnya berkaitan dengan sejarah sistem ekonomi kan, tak bolehlah kita pilih walaupun dia berkaitan dengan sistem ekonomi, tetapi dalam satu topik tak bincang sejarah sistem ekonomi, kita bincang ciri-ciri sistem ekonomi. Jadi kita fokus kepada ciri-ciri sajalah. Okey, jadi yang mana-mana yang memang nampak ada berkaitan tetapi tak masuk silibus, kita tak boleh cover lah. Okey, sisir sajalah. Kalau kita buat pun mungkin tak dapat markah lah. Okey, nombor 7, dia tidak boleh berkaitan dengan ekonomi Malaysia. Okey, sebab ekonomi, bila kita sentuh ekonomi Malaysia ni, dia bidang bukan bidang mikro, bidang makroekonomi, iaitu pelajar akan cover nanti dalam semester 2 nanti. So tak bolehlah kita buat tajuk yang artikel berkaitan dengan ekonomi Malaysia. Kalau bidang makro ni yang berkaitan dengan ekonomi Malaysia ni, perkara-perkara yang biasa yang kita dengar seperti KDNK, pendapatan negara, bank negara, lepas tu pengangguran, inflasi, mata wang, kejatuhan nilai wang, tenaga buruh, apa semua, ekspor import, itu semua bukan terkandung dalam bidang mikro, itu bidang makro. Jadi semuanya tidak berkaitan lah untuk ulasan artikel bab 1 pada semester 1 ini. Okey, seterusnya nombor 8, pastikan artikel ni boleh memberikan markah yang banyak kepada tugasan anda. Jadi kalau kita pilih tajuk artikel tu bukan kerana kita terpaksa pilih ataupun memang ni tak, yang aspek yang paling penting sekali harus dipertimbangkan oleh pelajar sebab kita buat ulasan artikel untuk dapat markah kan. Jadi kalau boleh pastikan ulasan artikel yang kita hasilkan itu dapat menjamin untuk kita memperolehi markah yang banyak ataupun maksimum lah. Kalau 10%, 10% kalau boleh kita nak kan. Jangan kita asal-asal buat sahaja. Jadi bermakna kalau fakta tu ataupun isi tu rasa macam sedikit, yang jadi baik kita cari tajuk yang lebih menjamin fakta yang banyak, yang boleh menjamin kita, dia sebab dia boleh mempengaruhi markah kita nantilah. Kan, kalau kita kekurangan idea, kekurangan isi nak kita huraikan fakta-fakta yang apa yang sepatutnya, kuranglah markah. Okey, nombor 9, perkara 9. Isu, ada satu isu pelajaran, isu kenaikan harga. Okey, memanglah kenaikan harga ni dia bukan bidang makro, dia bidang mikro. Memang bidang mikro, tetapi dia bukan bab 1. Dia ada dalam topik bab 2. Jadi dia tidak bolehlah dipilih untuk buat ulasan artikel sebab dia melibatkan bab lain. Sekarang ni kita sedang memfokuskan bab 1 saja. Okey. Okey, perkara yang ke-10 ialah harapkan pelajar jangan keliru. Sila buat berkenaan sistem, berkaitan dengan sistem ekonomi Islam lah. Okey. Ni fokus pada masalah sistem, sebab bila kita sebut sistem ekonomi Islam ni, dia skopnya memang luas lah. Topik perbincangan tentang ekonomi Islam ni meluas sangat. Jadi kita kena lebih alert dan lebih prihatin tentang sistem ekonomi Islam. Sebab bila sentuh tentang ekonomi Islam ni ada banyak. Sistem kewangan Islam,
macam-macam lah, muamalat dan semua. Itu semua memang terangkum dalam topik ekonomi Islam. Tetapi skopnya tak ada dalam silibus kan, tak ada dalam bab satu. Jadi kita tak perlulah pilih artikel tersebut. Kalau dia tulis sistem kewangan Islam, tak boleh, sebab kewangan Islam tak ada dalam silibus bab satu. Kita cerita tentang sistem ekonomi Islam. Sama juga muamalat kan, memanglah dia berkaitan dengan ekonomi Islam, tapi dia bidang bisnes, pengurus perniagaan kan, berkaitan dengan mencari keuntungan. So dia berkaitan dengan perniagaan, dia bukan berkaitan dengan ekonomi Islam secara secara luas. Kena tengok yang itu. Okey. Nombor 11-nya ialah ulasan artikel bermaksud. Ini kena faham maksud ulasan artikel. Pelajar kena mengulas. Itu maksud ulasan artikel. Mengulas artikel dengan menggunakan ayat sendiri. Yang berkaitan dengan tajuk artikel yang anda pilih itu. Bukannya pelajar dapat artikel tu patut ambil atau salin semula. Salin semula itu maksud copy paste artikel yang ada, ayat-ayat yang ada dalam artikel tu. Itu bukan cara dia. Itu bukan cara dia. Ataupun kalau tak copy paste daripada artikel tu, mungkin pelajar ni cedok je copy paste daripada buku-buku. Sebab mentang-mentang kita buat tajuk, contohlah kita buat tajuk sistem ekonomi kapitalis. Jadi dalam nota kita ada banyak sistem ekonomi, kita ambil copy paste je, ciri-ciri kita senarai kan. Itu tak boleh. Sebab markah bonus kita akan bagi kelebihan markah ekstra atau bonus ni kepada artikel atau ayat yang mana yang akan kita berikan kepada artikel yang di mana pelajar memberikan ulasan yang baik dan benar dengan menggunakan ayat sendiri. Macam mana pelajar mengolah ayat itu, kemahiran tu perlu ditunjukkan. Macam mana kita mengarang, bukan kita ambil ayat orang copy paste je. Tak boleh. Kadang-kadang tu bukan kadang-kadang lah, memang biasanya pelajar ramai yang buat macam ni. Kita elakkan perkara macam ni. Kalau di universiti kita panggil plagiat. Kita tak nak benda ni berlaku. Kalau didapati ada copy paste, bulat-bulat kan copy paste, jadi kita akan potong markah. Okay. Tu. Dan kesalahan yang paling besar yang biasa kita jumpa memang bukan setakat kalau copy paste tu mungkin sebahagian daripada buku artikel yang kita ambil. Ada tu pernah kita jumpa pelajar meniru 100%. Tukar nama ada. Kalau tukar nama memang markah kosong. Yang itu orang kerja orang malas tu. Kan? Jadi kena betul-betul buat lah. Okay? Kalau dah diminta buat dengan cara yang betul lah. Okay? Itu sajalah pesanan saya. Semoga tugasan pelajar-pelajar akan menjadi lebih baik selepas ni lah. Okay? Dengan usaha sendiri. Okey, ada lagi perkara 12, iaitu dalam pencarian untuk mendapatkan bahan ataupun tajuk-tajuk yang sesuai, isu-isu yang sesuai, kecilkanlah skop carian supaya dia menjadi lebih spesifik. Kalau macam tadi saya kata sistem ekonomi Islam, dia luas. Jadi kalau kita nak cari apa, ciri-ciri ekonomi Islam ke, kan, cara mengatasi masalah ekonomi ke, spesifik, kecilkan dia punya skop. Barulah kita boleh dapat fokuskan kepada bahagian yang kita nak fokus tu. Okay? Jadi mesti, tapi yang pentingnya bila kita kecilkan skop tu, mestilah berkisar atau berkaitan dengan subtopik yang ada dalam bab satu. Okay? Sebab bidang ekonomi ni terlalu luas. Bila kita tekan ekonomi je, macam-macam ada. Bila macam-macam ada tu, ada banyak perkara yang bukan terangkum dalam sukatan ataupun dalam silibus subtopik. Okey. Okey, itulah antara yang saya boleh beri sedikit panduan untuk pelajarlah. Okey. Harap boleh kita buat hasilkan perkara ulasan artikel tu dengan baik selepas ni. Okey, terima kasih.